mandat rakyat wujudkan kerajaan teguh, stabil dan dihormati. Assalamualaikum. Salam keluarga Malaysia. Berita tengah malam sama saya, Sahih Samsudin. Mandat rakyat, penawar ampuh bagi menzahirkan kestabilan politik dan mewujudkan kerajaan yang teguh, stabil serta dihormati selepas pilihan raya umum ke-15. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yakin rakyat sedia menggunakan hak masing-masing untuk memilih kerajaan yang mampu mengekalkan kestabilan politik, memulih, mengukur ekonomi serta mengekalkan keharmonian dan perpaduan. Pada 10 Oktober lepas, saya telah mengumumkan pembubaran Parlimen ke-14 setelah mendapat perkenan ke bawah duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah. Dengan pengumuman itu, mandat akan dipulangkan kembali kepada rakyat kerana mandat rakyat adalah penawar ampuh bagi menzahirkan kestabilan politik dan mengujudkan kerajaan yang teguh, stabil serta dihormati selepas PRU-15. Beliau berucap merasmikan Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia JAKM di Pusat Dagangan Antarabangsa Melaka MITC Air Keruh. Dalam pada itu, Perdana Menteri pada perasmian loji rawatan air kompak cincin di Jasin sebelum itu berkata PRU15 tetap diteruskan walaupun enam negeri memutuskan tidak membubarkan Dewan Undangan Negeri DUN masing-masing. Menurut beliau, kesemua negeri tersebut berhak membubarkan DUN masing-masing pada bila-bila masa. Kerana enam negeri itu dari segi persiapan pelanggaya, dari SPR, dari segi bajetnya tentu akan melibatkan yang kos yang agak tinggi tu. Jadi SPR akan menanggung dua kos dan rakyat akan mengundi dua kali. Sebab itu saya walau dalam a uh, mesej pembubaran parlimen walaupun saya kata kerajaan negeri telah beberapa negeri telah pun mengumumkan jadi saya uh, mencadangkan uh, mengesyorkan kalau boleh diadakan secara bersama. Tapi Sains keputusan telah dibuat oleh negeri, enam negeri ini. Jadi pilihan akan diteruskan seperti biasa. Lah. Dan untuk mereka, mereka boleh berhak untuk membubarkan don mereka bila-bila masa saja. Semalam, mesyuarat jawatan kuasa kerja PAS Pusat memutuskan untuk mengekalkan pendirian tidak membubarkan don Kelantan, Terengganu dan Kedah Selain tiga negeri di bawah pentadbiran PAS, tiga negeri yang turut tidak membubarkan DUN termasuk Negeri Sembilan, Selangor dan Pulau Pinang. Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail mengumumkan pembubaran Dewan Undangan Negeri DUN Pahang ke-14 berkuat kuasa hari ini bagi membolehkan pilihan raya negeri diadakan serentak dengan PRU-15. Ia selepas beliau menghadap pemangku Raja Pahang, Tengku Hassan Ibrahim Alam Shah Al Sultan Abdullah Riyatuddin Al Mustafa Billah Shah bagi mendapatkan perkenan pembubaran DUN itu. Bercakap pada sidang media di Kuantan, Datuk Seri Wan Rosdi berkata keputusan Pahang untuk turut serta dengan PR15 adalah dibuat atas beberapa keperluan, terutamanya bagi mengelak proses dan musim pilihan raya yang berulang dalam tempoh singkat. Tentang pertambahan pengundi di negeri Pahang secara automatik. Imej kerajaan negeri selama 53 bulan ini saya dapati banyak perkara, -perkara yang rakyat boleh lihat apa yang telah kerajaan negeri buat dan laksanakan. Dan ini adalah perkara yang benar. Sebagai contohnya kalau sekiranya berlaku banjir, kita lihat bagaimana kerajaan negeri berusaha bersungguh-sungguh untuk membantu masa banjir. Dan sekarang ini pun kita telah uh, untuk pasca banjir sebanyak 47 juta ringgit. Di Perlis, pembubaran Dewan Undangan Negeri juga berkuat kuasa hari ini diumumkan Menteri Besar Datuk Seri Azlan Man. Pembubaran dun itu telah mendapat perkenan Raja Perlis, Tuanku Syed Sirajuddin Putra Jamul Lail, bagi membolehkan pilihan raya negeri juga diadakan serentak dengan PRU15. Sidang Dewan dah pun dibuat, dah dilulus. Alhamdulillah, Dulu Imam ku telah pun memberikan perkenannya dan tarikh pembubarannya adalah pada hari ini Jumaat 14 Oktober tahun 2022 dan uh, Dilemma juga telah menandatangani uh, proclamation ataupun pengistiharan pembubaran Dewan Undangan negeri berkuasa, berkuasa mulai hari ini juga Perlis mempunyai 15 kerusi DUN sebelum pembubaran DUN penggal ke-14, 10 kerusi diwakili Barisan Nasional BN, 3 PKR dan 2 PAS. Masih ada ruang antara AMNO dan PAS untuk bekerjasama bagi menghadapi PRU15. Ketua AMNO bahagian Keteri Tan Sri Anwar Musa berkata, pintu rundingan antara kedua-dua parti perlu sentiasa dibuka supaya permufakatan orang Melayu dapat diperkasa. Justru, beliau berharap pucuk pimpinan dapat mengambil pendekatan yang bijaksana untuk berunding. AMNO dan PAS juga boleh menjadi tunjang terhadap penyatuan ummah. Muafakat di kalangan rakyat, di kalangan pengundi, di akar umbi antara AMNO dan PAS pada saya masih ada ruang boleh kita terokai dan mungkin itu akan membawa kepada kerjasama yang lebih luas. Jadi masa masih ada pada saya dan saya secara peribadi masih mengharapkan pucuk pimpinan terus berikhtiar mencari jalan. yang penting kita nak tengok kawasan-kawasan parlimen majoriti Melayu hendaklah menjadi satu force yang yang solid untuk memberikan kestabilan. Tan Sri Anwar sebelum itu merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Keteri dan pelancaran jentera pilihan raya Barisan Nasional di Kompleks Yayasan Kemiskinan Kelantan, Melu, Kota Baru. Dalam pada itu, UMNO bahagian Keteri sebulat suara menyatakan sokongan penuh kepada Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob sebagai calon Perdana Menteri ke-10 apabila Barisan Nasional membentuk kerajaan pasca PRU-15. Ketetapan itu diambil dalam persidangan perwakilan bahagian berkenaan yang berlangsung siang tadi. Menurut kenyataan medianya, UMNO bahagian keteri terus menyokong segala usaha kerajaan pimpinan Datuk Seri Ismail Sabri yang dilihat memberi keutamaan kepada usaha transformasi kerajaan. Ia meliputi transformasi parlimen, peralihan ke fasa endemik, pemulihan ekonomi negara, menangani inflasi dan kos sehari hidup rakyat. Ramkri juga berusaha melindungi kedaulatan negara, membela nasib rakyat serta mengekalkan keamanan dan perpaduan keluarga Malaysia. Berteraskan prinsip kebersamaan, keterangkuman dan kesyukuran. UMNO bagian Keteri turut menyatakan kesediaan jentera pilihan raya UMNO Parlimen Keteri memastikan kemenangan pada PRU15. Kestabilan politik negara diyakini dapat dinikmati menerusi PRU15. Menurut penganalisis sosio-politik Dr. Muhammad Nazri Muhammad Nur, bagaimanapun ia bergantung pada sejauh mana kekuatan parti menjadi pilihan rakyat. Jadi kalau ada parti yang agak dominan di Semenanjung, kalau boleh dapat sepaling kurang 90 uh -huh. tapi lebih baik 100 uh, kerusi, uh -huh. uh, maka kita boleh jangkakan lebih kestabilan berbanding 2018 2020 tetapi kalau tak ada parti besar yang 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 ataupun pakatan parti yang mampu mencapai lebih 90 sekurang-kurangnya keadaan mungkin status quo maksud maksud kata sebagaimana yang berlaku 2018 2020 ha, kan cuma uh, dalam masa yang sama juga tahun uh, 2020 2021 dan tambah Dr. Muhammad Nazri, meskipun hasilnya masih menjadi teka-teki, pelaksanaan Akta Anti Lompat Parti dijangka boleh menjadi mekanisme untuk mengimbangi serta mewujudkan kestabilan politik tanah air secara keseluruhannya. Mungkin tidak ada mana-mana penjajaran politik akan bermula sebelum pilihan raya. Bagi pensyarah undang-undang Fakulti Pengurusan dan Perniagaan Universiti Teknologi Sarawak UTS, Kamarul Anwar Muhammad Suhaimi, kestabilan sebuah kerajaan adalah elemen penting kemajuan negara dan kesejahteraan rakyat. Perlulah ke sebuah negara seperti Malaysia ini, kita memang harapkan, kita memang perlukan satu ataupun sebuah kerajaan yang mantap, yang stabil, yang mampu melaksanakan tanggungjawab untuk memerintah. program jelajah aspirasi keluarga Malaysia JAKM di Melaka menjadi medium terbaik mendekatkan kerajaan dengan rakyat. Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Ahmad Ali berkata JAKM membabitkan sesi libat urus dan komunikasi dua hala memberi peluang kepada rakyat mengetahui segala usaha yang dijalankan kerajaan. Datuk Seri Sulaiman berkata kerajaan negeri sentiasa menyambut baik dan menyantuni aspirasi kerajaan persekutuan. Kerajaan negeri juga komited melaksanakan pelbagai inisiatif dengan mendukung konsep keluarga Malaysia. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis perasmian JAKM yang disempurnakan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sari Yaakob di Pusat Dagangan Antarabangsa Melaka MITC Air Keroh. Sementara itu, kira-kira 3,000 pengunjung hadir memeriahkan program kenduri rakyat sempena JAKM di Pusat Dagangan Antarabangsa Melaka MITC Ayer Keroh. Rata-rata meluahkan rasa keterujaan berpeluang bertemu Perdana Menteri dan kepimpinan kerajaan negeri selain menikmati pelbagai juadah istimewa yang disediakan. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri turut berkesempatan beramah mesra dengan ribuan pengunjung yang hadir. Selain kita tengok pameran ni, nak aa, kita tahulah yang macam sekarang ni jelajah apa, aspirasi keluarga Malaysia ni. Jadi bawa anak lah. ni salah, salah satu kita nak cuba nak dekatkan anak pada orang kata aa, dunia, orang kata yang dunia sosial yang luas je kan. Uh, yang membuatkan saya nak datang sebab banyak produk-produk Melayu. Contohnya kita boleh beli, kita boleh try dan kita boleh bawa balik. Ha, kita support lah produk Malaysia kan. Okey, uh, saya datang sini sebenarnya uh, saya bercuti. Dan bila kita nampak uh, macam uh, apa, iklan apa semua katari Melaka tu itu yang kita singgah. Kita singgah nak tengok keadaan di sini. Uh, so far kita masuk sini memang, memang best lah sebab dia pun kawasan sejuk apa semua kan. Dan ada kenduri rakyat. Uh. Antara juadah yang menjadi tumpuan pastinya asam pedas, kuih serabai dan kuih bakar. Lebih 10 pengusaha makanan terlibat menyediakan juadah makanan sepanjang kenduri itu berlangsung. Hari ini buat, aa, yang saya dapat aa, awalan tadi dia suruh buat RM1,000. Jadi dia cakap buat permulaan ni untuk pagi sampai pukul 2 ni buat 600 Jadi kalau ada tambahan nanti Puan ini akan beritahu balik lah. Selepas sebulan menikmati tol percuma, kutipan akan dikenakan kepada pengguna lebuh raya bertingkat Sungai Besi Ulu Kelang, Suke bermula tengah malam ini. Prolintas dalam satu kenyataan memaklumkan kutipan tol itu melibatkan jajaran fasa satu iaitu dari persimpangan Ceras Kajang hingga persimpangan Bukit Antarabangsa yang telah dibuka kepada pengguna sejak 16 September lalu. Bayaran akan dikenakan kepada pengguna yang melalui Plaza Tol Bukit Teratai dan Plaza Tol Ampang dengan kadar tol mengikut kelas kenderaan iaitu RM2.30 bagi kereta, lori RM4.60, trailer RM6.90, teksi RM1.20 dan bas RM2.30. Kutipan tol akan dilaksanakan secara elektronik sepenuhnya dengan menggunakan kad Touch and Go, smart tag dan identifikasi frequency radio RFID. Bahagian operasi Suke sentiasa memantau kelancaran sistem kutipan tol selain menempatkan petugas di lorong plaza tol kedua-dua arah terutama pada waktu puncak. Universiti Sains Islam Malaysia Usim nilai tampil sebagai universiti awam yang pertama di negara ini yang mewujudkan saluran podcast untuk komuniti. Naib Chancellor USIM, Profesor Dr. Sharifuddin Mat Sarani berkata, Hasil penyelidikan, penerbitan serta promosi berkaitan USIM akan disampaikan melalui konsep koleksi atau siri fail audio digital yang disediakan untuk dimuat turun atau didengar melalui internet. Peringkat awal pelancaran saluran podcast USIM adalah dengan enam teras siri audio antaranya Study at USIM, USIM Engage dan Inspiring Alumni. Podcast USIM adalah Uh, ataupun uh, USIM Adalah IPTA Pertama menghasilkan Podcast yang di host Kita letak dek, host dia dekat Spotify lah Dia punya host Jadi uh, di dalam uh, Podcast USIM tu um, Kita ada beberapa segmen Antaranya adalah satu INAP at USIM INAP ni integrasi ilmu uh, Nakli dan Akli Kemudian kita ada komponen Journals and, and Books kemudian kita ada komponen uh, research and uh, research and innovation kemudian kita ada community uh, engagement uh, community engagement kemudian kita ada alumni dan uh, satu lagi kita ada uh, study at usim itu untuk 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 pelajar jadi kita ada enam segmen buat masa ni usim juga tampil sebagai universiti awam pertama menerbitkan jurnal secara audio menerusi saluran podcast projek perintis itu diharap dapat memperluas maklumat berkaitan program pengajian, penyelidikan, penlibatan masyarakat dan aktiviti pelajar kepada peringkat komuniti. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada majlis bersama media dinilai. Menurut si majlis sama, wartawan berita ehwal semasa RTM, Hana Adlina Nasution Ahmad dan jurukamera Muhammad Azri Zubir turut diberi penganugerahan wartawan aktif serta jurukamera aktif yang kerap berkolaborasi bersama USIM dalam menghasilkan liputan berita yang bermanfaat. Orang kurang upaya adalah mereka yang mempunyai kekurangan jangka panjang. Terdapat tujuh kategori OKU, iaitu Fizikal, Penglihatan, Pendengaran, Pertuturan, Mental, Pembelajaran dan pelbagai. Permohonan pendaftaran OKU boleh dibuat secara fizikal atau dalam talian. Mudah, je kan? Terdapat 32 kemudahan dan keistimewaan sebagai OKU berdaftar dari pelbagai agensi. Antaranya, pengecualian bayaran pasport, Pelepasan cukai pendapatan keutamaan semasa pembulian vaksin COVID-19 kaunter khas OKU dan sebagainya untuk maklumat lanjut sila layari laman sesawang oku.jkm.gov.my kekal berjuang jiwa membara kita harum arus kita kita daki puncak jaya Nilai altruistik menjadi fokus utama permekasan belia melalui 123 program kepimpinan altruistik PKA yang melibatkan 11,777 peserta di seluruh negara. Menurut Ketua Siti Usaha Kementerian Belia dan Sukan, Datuk Jana Santiran Munayan, nilai altruistik itu diterapkan agar peserta mengutamakan kebajikan masyarakat khususnya ketika berdepan musibah banjir. Menurutnya, usaha Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan AILIT itu berpotensi melahirkan pimpinan pemimpin muda dengan minda kelas pertama. Satu persediaan diri untuk membantu orang ramai. Jadi kami apa yang kami tengah uh, Kementerian Belia dan Sukan tengah lakukan adalah uh, melalui pihak elite mewujudkan di, ke, uh, apa ni uh, kepimpinan uh, mewujudkan nilai-nilai kepimpinan pada diri mereka yang kedua mewujudkan subset yang bersesuaian uh, dan sekiranya berlaku mereka tahu bagaimana nak turun ke turun ke bawah membantu rakyat uh, di, daripada uh, dan di Selongkara. Macam mana mereka dapat turun dan bantu? itu apa yang kami tengah usahakan bersama dengan para belia sekarang. Asrat kami adalah untuk menarik lebih sebanyak mungkin belia-belia ni, berikan mereka nilai kepimpinan sekali lagi dan juga mendelikan macam saya nyatakan tadi, memberikan skill set kepada mereka supaya mereka dapat membantu rakyat yang mengada, yang sekiranya mereka memerlukan pertolongan mereka dapat turun dan bantu. mereka pada pada bila-bila masa bukan saja menolong orang tapi mereka juga dapat bantu keluarga mereka atau saudara mereka yang mungkin memerlukan bantuan-bantuan tersebut Beliau ditemui pada Majlis Konvensyen Alumni Malaysia Future Leader School MFLS tahun 2022 dan penghargaan program kepimpinan altruistik yang disertai 300 MFLS Usaha memulihara sumber air dipergiat untuk memastikan kelestarian bekalan air dan sistem sanitasi terbaik untuk rakyat. Inisiatif itu disokong menerusi penganjuran persidangan air ke arah karbon sifar, memenuhi komitmen SDG dan ESG di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur. Persidangan itu menumpukan kepada pemain industri air agar lebih kreatif dalam perkhidmatan dengan mengambil kira elemen pengurangan pelepasan gas rumah hijau. Ia juga memberi pendahan kepada peserta dalam meningkatkan kecekapan penggunaan air. Kalau kita lihat dalam pelan strategik KASA, situ dah jelas apa yang kita nak capai sehingga tahun 2030. Dan itulah KASA punya komitmen dan juga harapan yang mana kita akan bawa satu hari nanti sektor air juga seiring dengan sektor lain dalam kita mematuhi net zero target yang kita sasarkan kita akan capai seawal tahun 2050 tu. Dan penting bahawa rakyat perlu dididik untuk menjaga sungai kita. Sungai bukan tempat buang sampah. Sungai adalah sumber air kita. Itu yang mesej kita lah kepada rakyat semua. Apa yang dapat kita pelajari selain daripada kerajaan yang memainkan peranan yang penting untuk orang kata memberi arahan ataupun direction kepada uh, inisiatif pengurangan ataupun pencapaian net zero emission ini, rakyat juga memainkan peranan penting. And the people has a role to play by being conservative in terms of utilization of water, penggunaan air yang secara konservatif, secara berjimat. Tourism Malaysia menjalin kerjasama dengan Education Malaysia Global Services EMGS bagi mengukuhkan tarikan Malaysia sebagai destinasi pengajian pilihan pelancongan. Ketua Pengarah Turisme Malaysia, Datuk Zainuddin Abdul Wahab kata, kerjasama tersebut antara lain bagi memanfaatkan perkongsian kepakaran seperti aspek komunikasi, penjenamaan, periklanan dan perhubungan awam. Jadi hari ini kita baru tadi bersama-sama menyaksikan uh, uh, tanda tangan ini antara Turisme Malaysia dengan EMGS uh, bagi mengukuhkan tarikan Malaysia sebagai destinasi pengajian dan juga pelancongan kemudian kita semaklum bahawa inilah merupakan salah satu daripada usaha yang telah kita bincang sekian lama dan Alhamdulillah pada hari ini kita telah dapat memetrai secara resmi kerjasama antara Tourism Malaysia dan juga IMGS dalam mempromosikan Malaysia sebagai destinasi pengajian dan juga destinasi pelancongan Beliau berkata demikian selepas majlis menandatangani memorandum kerjasama antara Tourism Malaysia dengan EMGS di Putrajaya. Kerjasama tersebut berupaya membantu merancakkan industri pelancongan negara bagi mencapai sasaran ketibaan 9.2 juta pelancong dengan nilai pendapatan pelancongan 26.8 bilion ringgit menjelang hujung tahun ini. Setakat Oktober tahun ini, lebih 40,000 permohonan diterima daripada pelajar antarabangsa untuk melanjutkan pengajian di Malaysia. Permohonan tertinggi adalah dari China, Indonesia, Bangladesh dan Yaman. Lestarikan budaya sukan kepada semua kaki tangan jabatan. Penubuhan kelab kebajikan dan sukan jabatan penyiaran Malaysia merupakan langkah proaktif yang mampu merealisasikan matlamat tersebut. Ketua Pengarah Penyiaran Datuk Cik Roslan Cik Daud berkata budaya sukan perlu diamalkan sepanjang masa dan tidak hanya dilakukan apabila adanya sambutan sukan tertentu. Pendaftaran kelab telah diluluskan oleh ROS. Pada 20 Mei 2022, dengan senarai jatuh kuasa interim yang telah mengadakan beberapa kali mesyuarat sejak beberapa bulan yang lalu. Pelbagai aktiviti sedang dilancang untuk memberi manfaat kepada semua warga Artian. Termasuk aktiviti bersifat sosial, spiritual dan kebajikan. Beliau berharap pembabitan semua pihak dapat diteruskan pada masa akan datang bagi menyokong budaya sukan di tempat kerja. Beliau berucap di Majlis Perhimpunan Sempena Perasmian Sambutan Hari Sukan Negara Peringkat Jabatan Penyiaran Malaysia di Angkasa Puri. Organisasi komersial boleh didakwa jika pegawai atau kaki tangannya memberi dan melakukan rasuah untuk mendapat sesuatu projek. Malah pengurusan syarikat turut boleh didakwa di mahkamah atas kesalahan yang sama. Pesalah akan didakwa di bawah Seksyen 17A Akta SPRM 2009 kesalahan rasuah oleh organisasi komersial. Denda tidak kurang 10 kali nilai suapan atau RM1 juta ringgit mengikut mana yang lebih tinggi atau penjara tidak lebih 20 tahun atau kedua-duanya sekali. Kita mulakan dengan perlumbaan Litua di Langkawi LTDL 2022. Pelumba pasukan Alpesin di Sunik, Jakob Merezesko, mempamerkan kayuan bertenaga untuk menjuarai peringkat keempat dari Sabak Bernam ke Meru Jaya. pada perlumbaan sejauh 137.9 km berkenaan, pelumba Itali itu memecut di 200 meter terakhir menuju ke garisan penamat. Ia disusuli pelumba Jerman Ruggier Selig dari pasukan Lotto Sudal, manakala pelumba pasukan Drone Hopper and Droni Giat Edward Michael Grosso menduduki tempat ketiga. Komisar perlumbaan merekodkan masa yang sama iaitu 3 jam, 15 minit, 37 saat kepada 10 pelumba teratas setelah menamatkan perlumbaan secara berkelompok. Sementara itu, pelumba Kolombia Ivan Romero Suse dari Movistar Team kekal menyarung jersi kuning selaku pendahulu keseluruhan. Manakala pelumba negara Muhammad Nur Aiman Muhammad Zarif yang mewakili TSG mengekalkan jersey merah selaku Raja Bukit. Peringkat kelima siang nanti melibatkan pelumbaan sejauh 172.0 km dari Kuala Perak ke Kulim, Kedah. Perkembangan hoki Piala Tun Abdul Razak, pasukan wanita Melaka menewaskan Selangor 2-1 dalam aksi peringkat kumpulan pagi tadi. Sekaligus, Melaka berjaya mengutip tiga mata penuh. Aksi seimbang dipamerkan kedua-dua pasukan dari awal permainan di Stadium Hoki Nasional Bukit Jalil. Namun, Selangor terlebih dahulu membuka jaringan melalui Nur Idrina Asnida Muhammad Yusmi seawal minit ke-14. Kegembiraan Selangor itu tidak bertahan lama selepas Liana Akilah Mohd Sepawi menyamakan kedudukan buat Melaka di babak ketiga. Berselang dua minit kemudian, pemain Melaka Nur Liana Mohd Kip dilayangkan kad kuning. Walaupun situasi itu tidak mematahkan semangat Melaka yang menggandakan asakan dan meledak satu lagi jaringan. Musim Nur Aslinda Said pada minit ke-50. Tamat permainan Melaka 2, Selangor 1. Berbaki seminggu sebelum kejuaraan MotoGP GP Malaysia membuka tirai, Lita Antarabangsa Sepang SIC menjangkakan lebih 170,000 penonton hadir menyaksikan perlumbaan yang dijadual berlangsung pada 21 hingga 23 Oktober itu. Ketua Pegawai Eksekutifnya Azan Chariman Hanif berkata, jualan tiket kini sudah melebihi 50% dan pihaknya masih giat melakukan promosi untuk menarik lebih ramai penonton. cumanya I think uh, um, kita still need to push uh, for the leftover, um, and hopefully we can get the same crowd lah untuk tahun ni. Cuma I think this year um, another, one or two challenge that we faced, uh, one of things that um, is, is, a, is a long weekend. Um, right after 23rd to 24th is Deepavali. So it's going to be a long weekend. Bagi saingan musim ini, tiga pelumba tempatan iaitu Khairul Idlam Pawi, Kasma Daniel Kasma Yudin dan Azroy Hakim Anwar menerima tiket wildcard untuk bersaing dalam kelas Moto2. Manakala seorang lagi pelumba negara, Sharifuddin Azman, turut beraksi atas tiket wildcard dalam kelas Moto3. Berita tengah malam berakhir di sini. Dapatkan perkembangan saya sepanjang masa melalui portal Berita RTM di berita.rtm.gov.my. Assalamualaikum, salam keluarga Malaysia dan selamat malam.